TV KPM. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam RTS SPM 2021. Pada hari ini kita dalam subjek sejarah. Tapi sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, jom sama-sama kita patuhi SOP kita. Pakai pelitup muka, cuci tangan kita dengan pembasmi kuman dan seterusnya, jaga penjarakan fizikal di antara kita. Jangan sembang dekat-dekat. Barulah kita dapat putuskan rantaian COVID-19. Baik, hari ini kita dalam sejarah SPM 2021. Anda mesti nak tahu kan dengan siapa kita akan belajar pada hari ini. Jom kita saksikan profil guru kita. Dr Zarina Begum binti Abdul Kadir, apa khabar cikgu? Baik Aiman, alhamdulillah. Aiman juga macam mana? Saya tak? saya memang budak baik cikgu. <laughs> <laughs> Okey, sebab saya kan ketua kelas. <laughs> Alright, hari ini kita dalam subjek sejarah SPM 2021, baik ya, cikgu. Betul. Tapi sebelum kita start kelas cikgu, jom kita buat SOP terlebih dahulu. Silakan cikgu untuk ambil cecair pembasmi kuman. Okey cikgu dah saya pula. Okay. Baik dan bila kita dah uh, pakai cecair pembasmi kuman ni cikgu barulah kita boleh buka okay. uh, face mask kita cikgu dan pastikan jangan buang merata-rata okay. simpan kita punya a uh, muka agar tidak terjangkit dengan uh, kuman. Uh, okey ah oh, dekat mana saya nak bubuh ni? Saya bubuh kat dalamlah. <laughs> Alright. Baik uh, cikgu kita tak berdua hari ni. Ada murid-murid yang akan bersama dengan kita pada hari ini Jom kita saksikan murid-murid yang akan bersama dengan kita pada hari ini hmm, Siapakah gerangannya yang akan bersama dengan kita Baik, pertama sekali kita ada Muhammad Hakimi Assalamualaikum Waalaikumsalam Boleh kenalkan diri sikit Hakimi? Uh, Boleh-boleh okay, Silakan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Nama saya Muhammad Hakimi bin Qamar Hisham Okey, okay. seterusnya. Selamat berkenalan. Ah, selamat berkenalan. Aisyah silakan. Uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm -hmm. Nama saya Aisyah Sofia binti Hafizi. Selamat berkenalan. Mm -hmm. Silakan. Seterusnya, Farhan. Ah, Farhan buka mikrofon dulu. Ah. <laughs> Okey, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Farhan bin Ahmad Azim. Selamat berkenalan mm -hmm. lain. Okey, silakan seterusnya Wardah Wahda, ah uh, Wahdatus uh, Saufa. Assalamualaikum. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wahdatus Khalil Hashari. Selamat berkenalan. Okey, selamat berkenalan. Seterusnya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Amirul Afiq bin Muhammad Rizal. Selamat kenalan. Okey, seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Afiq Rumah Azlan dan selamat kenalan semua. Okey, semua ni daripada MRSM Tun Ghaffar Baba, betul tak? Okey, anda semua betul, dah bersedia betul, betul. ke ni untuk betul, betul, betul. nak menjawab peperiksaan? Ah yes, okey yes, yes, jadi yes, hari ini so kita bersama yes. dengan uh, Dr Zarina Cikgu Zarina untuk belajarkan bagaimana tips-tips untuk kita menjawab soalan dan mungkin ada tips untuk kita nak mudah faham dalam sejarah ini Cikgu. Okey tapi sebelum tu Cikgu kita berehat seketika boleh Cikgu? Boleh. Ah tapi ah kita nak ucapkan salam dulu kepada Cikgu boleh? Ah letakkan tangan di dada dan kita ucapkan Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Cikgu. Assalamualaikum. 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 Oh, okay. Kita berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Kita kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Satina. Ramai pelajar yang cakap sejuk sejarah ini susahlah, tapi sebenarnya kalau kita berminat dan juga kita berusaha untuk mendapatkan kisah yang cemerlang, semuanya akan jadi mudah. Bagi saya, sebuah sejarah ini sangat menyeronokkan kerana kita boleh belajar berkenaan latar belakang negara dan juga kerajaan. Selain daripada itu, kita juga dapat menuntut ilmu yang kita tidak boleh dapat daripada subjek-subjek lain. Bye! TV KPM TV KPM Okey kembali dalam Road to Success SPM 2021. Di studio kita bersama dengan Cikgu Zarina. Cikgu apa khabar? Baik Aiman. Baik Cikgu. Hari ini kita dalam Uh, sejarah tingkatan 4 cikgu ya yang uh, ya, cikgu nak ajar pada hari ini dipersilakan cikgu okey terima kasih aiman okey alhamdulillah hari ini kita akan uh, berpeluang mm -hmm. ya, untuk mempelajari bab 1 tingkatan 4 okey jadi apa yang penting ialah untuk bab 1 tingkatan 4 pertama sekali cikgu akan dedahkan tentang um... okey Okay, cikgu Alright. akan dedahkan tentang format SPM 2021. Mm -hmm. Okay, ada sedikit perubahan ya, tentang format SPM 2021 yang mana jika kita lihat untuk SPM 2021 tidak ada kertas tiga. Mm -hmm. Okay, jadi calon akan hanya menghadapi SPM kertas sejarah dengan dua kertas sahaja iaitu kertas satu dan kertas dua. Oh. Ha, jadi di hadapan ni, cikgu dah catatkan jenis instrumen. ...yang akan disoal. Satu, untuk kertas satu kita ada ujian bertulis berbentuk objektif. Yang mana uh, ujiannya adalah dalam bentuk aneka pilihan. Uh -huh. Terdapat 40 soalan objektif. Okay. Manakala untuk kertas dua juga ujian bertulis. Dan kita ada dua bentuk um, kaedah um, penyoalan. Iaitu dari bentuk soalan subjektif, respon terhad dan satu lagi adalah bentuk uh, esay iaitu respon terbuka. Mhm. Mm Okey. Jadi bilangan soalan ni pula ada 40 soalan untuk objektif, yep. manakala untuk soalan subjektif ada 4 soalan respon mm -hmm. terbuka yang mana setiap soalan mengandungi 10 markah hmm. bermakna 40 markah untuk soalan struktur ya. okay dan untuk soalan esei pula ada sedikit perubahan untuk SPM 2020 hmm. satu ni yang mana ada 5 soalan dan calon perlu menjawab 3 soalan oh. jadi pilihan dia ada berbeza berubah sedikit berbeza dengan sebelum ini di mana ada 7 soalan hmm. dan calon lebih hmm. boleh memilih 3 soalan ini kali ini sangat pilihan juga, eh? lebih <laughs> Sikit, lebih sedikit, lebih sedikit, mm -hmm. okay dan tak ada kertas tiga maknanya calon SPM 2021 ni kena bersungguh-sungguh lah Betul. untuk skor dalam kertas satu dan kertas kertas dua. Mm, kalau nak spot spot tak boleh cikgu ya? Spot spot ni cengok tidak kita biasanya kalau nak spot ini adalah setelah kita selesai semua kita oh. dah cover semua kita dah study semua topik last baru kita runcingkan dia tak oh. panggil spot tapi kita kata soalan peruncingan oh, kita tajuk runcingkan peruncingan dia. Ah, jadi hmm. kita runcingkan dia okey. Walet so, tak boleh diabaikan juga subjek-subjek lain yeah, subjek lain kah? Ya. Yeah. Ah. Jadi uh, markah dia 40 markah untuk kertas 1 hmm. dan untuk kertas dua kita ada 100 markalah. Okey. Jadi uh, 140 total dia akan peratuskan oh. untuk dapat grade. Okey. Dan konstruk uh, ni adalah bentuk pentaksiran yang akan dinilai ya, ataupun disoal okey iaitu dalam bentuk konsep mengingat okay, kalau kertas satulah memahami mengaplikasi dan menganalisis. Okey, manakala kertas dua pula mengingat, memahami, menganalisis, okey, menilai dan mencipta. Mm -hmm. ha, dia lebih lagi. So cabaran dia dekat kertas dua sebenarnya, mm -hmm. lebih tinggi. Okey, dan tempoh ujian kalau kertas satu kita ada tempoh masa satu jam mm -hmm. Okey, manakala untuk kertas dua, dua jam tiga puluh minit. Oh, lama. Lama. Eh. Okey, dan cakupan konteks memang melalui DSKP uh, KSSM tingkatan 4 dan tingkatan 5. Yeah. Okey dan aras kesukaran rendah sederhana tinggi nisbah dia 5 3 dan 2. Okey. Ha, jadi ini adalah untuk format SPM 2021. Yang mudah tu 5 lah cikgu ya. Eh? Ya. Yeah. Oh, jadi memang kalau tu. nak lulus kan sebab Aha. nak dapatkan CJ SPM, nak lulus tu mm -hmm. memang tak ada masalah. Ha hmm. tapi sejarah ni adalah subjek yang kita kena dapat A+. Oh kena dapat A+. Ya, yeah. tak ada pilihan Rugi tak dapat A+. Rugi, <laughs> Rugi tak dapat A+. A sebabnya dia mudah nak dapat A+. Yeah. Jadi kalau kita tak dapat A+ tu makna kita ibarat membuang peluang hmm. untuk menambahkan koleksi A+ kita. Oh, koleksi A+ jego. Okey. Okay. Alright. So, kita masuk pada topik bab pertama ni. Okey, bab pertama warisan negara bangsa. Mhm. Mm so kita akan lihat latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan barat okey yang mana kita ada empat ciri utama okey empat ciri negara bangsa kerajaan alam melayu okey dalam buku teks ketika uh, tempat ini untuk bab pertama ni dia ada dua ciri negara bangsa uh -huh. satu alam melayu okay. satu lagi kesultanan Melayu melaka hmm. jadi pelajar jangan keliru bila soalan bertanya tentang alam Melayu mesti beri ciri negara bangsa alam Melayu. Okey. Okey, alam Melayu ni merujuk apa? Mm -hmm. Alam Melayu ni merujuk um, kerajaan Funan, mm. Majapahit, Sriwijaya, Kedah Tua, maksudnya kerajaan-kerajaan sebelum zaman Kesultanan Bangi Melaka. Okay. Jadi antara ciri dia pertama ialah raja. Okay. Mm -hmm. ciri pertama raja. Kenapa raja? Kerana raja merupakan tonggak utama kerajaan. Okay, raja merupakan simbol utama pen, uh, kita panggil payung kepada sebuah kerajaan. Okay, dan pembesar memperkukuhkan kedudukan. Okey, cikgu, kita dah belajar raja, undang-undang, wilayah pengaruh dan rakyat dan seterusnya cikgu? Okey, seterusnya Aiman kita akan bincangkan tentang ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Mm -hmm. Okey, tadi ialah ciri-ciri negara bangsa di Alam Melayu. Mm -hmm. Yang ni pula ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka yeah. di bawah subtopik 1.2. Okay, cikgu yakin eh semua tahu bahawa kesultanan Melaka adalah merupakan empayar yang hebat. Betul. Okey dan apabila dia menjadi empayar hebat, pastinya dia memiliki ciri kekuatannya sendiri. So kekuatannya dia kekuatannya adalah dari aspek ciri-cirinya. Mm -hmm. Okey, iaitu yang pertama ia memiliki kerajaan. Mm -hmm. Okey, kerajaan yang mana muncul kerana adanya raja. Okey dan raja ni merupakan pemerintah tertinggi dan dibantu oleh pembesar. Okey, seterusnya kita ada rakyat. Okey, di mana dalam zaman Kesultanan Melaka adanya rakyat. Okey, dan rakyat fungsinya dia kat sini mestilah taat setia kepada uh -huh. raja tersebut. Mematuhi undang-undang, okey, sanggup melakukan apa saja. Okey, dan dengan itu raja dapat meletakkan eh kekuasaan kepada satu kerajaan tu. Uh -huh. Okey, dan yang ketiga ialah kedaulatan. Okey, iaitu lambang kekuasaan tertinggi. Kedaulatan di sini maksudnya lambang kekuasaan tertinggi seorang sultan dan ia merupakan hak mutlak sultan. Mm -hmm. aa, dan aa, dia secara tak langsung, bila ada kedaulatan, dia dapat mengawal rakyat. Yeah. Elak rakyat daripada derhaka. Aa, dan dia ada konsep tulah kat situ. Okay? Iaitu konsep aa, apabila melakukan penderhakaan, mereka akan ditulah. Mm -hmm. aa, jadi dalam konteks itu, rakyat pada ketika itu memang menaruhkan taat setia mm -hmm. kepada raja. Okey dan seterusnya kita ada wilayah pengaruh ciri yang keempat okay, iaitu kawasan pemerintahan raja yang diakui oleh rakyat okay, dan kesultanan melayu Melaka mempunyai wilayah yang luas memang sangat luas merangkumi semenanjung tanah melayu dan juga pantai timur Sumatera. okey so kalau kita lihat berbeza dengan kerajaan funan sriwijaya yang hebat itu pun berjaya diatasi okay, dikalahkan oleh kesultanan melayu Melaka kira Melaka lebih hebatlah okey dan undang-undang uh, semua tahu bahawa undang-undang penting di negeri Melaka pada ketika itu hukum kanun Melaka, undang-undang uh -huh. laut Melaka. Uh -huh. Okey, dan satu lagi ialah lambang kerajaan. So lambangnya identiti. So kalau kita tengok macam upacara pertabalan yang di Pertuan Agong kita akan nampak banyak lambang dalam tu. Okey, antaranya keris, okey, pending, okey, mahkota, okey, tengkolo. Ah, ini semua lambang-lambang. Jadi ada enam ciri negara bangsa bagi Kesultanan Melayu Melaka di sini. Hmm. Saya suka bila cikgu uh, cerita tentang uh, bagaimana ketaatan rakyat itu adalah salah satu punca daripada kekuatan sebuah kerajaan cikgu ya, kan? Ya betul. Hmm. Hmm. Sebab kita tidak boleh lari eh, bahawa uh, institusi raja ini adalah merupakan payung kepada rakyat. Ya. Okey, jadi pada hari ini walaupun kita tak ada konsep raja berkuasa mutlak, mm -hmm. kita dah mengorak langkah ke arah raja berperlembagaan tapi tetap institusi raja itu yang teratas. Mm -hmm. Yang kita pegang, yang kita nobatkan kekuasaan raja itu dan ketaatan kita sebagai rakyat kepada raja. Menjadi punca kepada keteguhan sebuah kerajaan. Ya, Cikgu. betul. Okey. Santai aje, okay. boleh teruskan? Alright. Okey, seterusnya kita nak Cikgu selang sedikit dengan soalan. Oh. Ah, kalau tak nanti bosan belajar belajar kan. Ya, ah, jadi kita nak lihat kita dah belajar dua subtopik kita nak lihat pula kalau soalan begini, okay? Gambar berikut merujuk kepada alat kebesaran diraja. Uh -huh. Okay? Apakah kepentingan alat kebesaran tersebut? So, kat sini yang Cikgu highlightkan ini adalah kata kunci soalan. Oh. Ah, oh, jadi okay. bila calon dapat soalan objektif mesti gariskan. Ah, jangan terus jawab bulatkan sebab kita mudah untuk melakukan kesilapan. Mm -hmm. ha, jadi sangat penting cikgu selalu pesan pada pelajar mesti kena baca gariskan kata kunci supaya kita tidak melakukan kesilapan. Tadi hmm, kata kuncinya adalah alat kebesaran, kebesaran diraja. Di raja, dan soalan inilah dia nak kepentingan. Kepentingan ha, alat tersebut. Okey mm -hmm. dan dia dah ada stimulus gambar di atas tu. Baik cikgu. Ah. Siapakah murid yang akan menjawab soalan ini cikgu? Okey, cikgu rasa cikgu nak pilih Farhan lah. Oh. Okey, sebab apa dia paling pandi... ha, dekat dengan cikgu ni? Okey, cuba Farhan. Jawapan je, cikgu. Jawapan dia, D, cikgu. D, jawapan B, dia adalah B. D. Okay. D, okey betul Farhan. Okey okay. Farhan, gambar tersebut gambar apa itu Farhan? Gambar ceris, uh, makote makkota. Hmm. Jadi macam mana cikgu betul ke jawapannya? Betul. Okey, timbul oh, okay. kedaulatan. Okey, bagus Tahniah Farhan. Farhan ni pelajar yang bijak. Oh. Okay. sebenarnya pelajar-pelajar cikgu memang sekebanyakannya memang hmm. antara dalam golongan cemelang Cemelang. sebab ah. saya tengok jambol tu memang nampak bijaklah cikgu. Macam ah, bijak. mahkota juga. <laughs> Okey cikgu. Alright. Okey, seterusnya kita lihat pada soalan struktur pula. Okey, okay. kalau soalan struktur dia ada komponen-komponen pecahan soalan. ini respon terbuka eh iaitu um, respon terhad eh iaitu adanya jawapan-jawapan uh, ringkas yang perlu diberi oleh para pelajar. Okey, kalau soalan di ini ialah raja berikut menunjukkan ciri-ciri negara bangsa kesultanan Melaka pada abad ke-15 Masihi. Jadi ada dua ciri diberikan tapi X Y tak tahu. Okay, ada apakah X dan Y? Okey. Ah jadi cikgu nak pilih siapa? Siapa pula? Wadatus ah. Ah kita Wadatus silakan. Ya, cikgu X tu adalah kerajaan y itu adalah rakyat okey mm -hmm. betul okey so kita lihat jawapan dia x adalah kerajaan y adalah rakyat Oh okay, tepat Dan ada juga jawapan lain yang boleh diterima. Oh, dia ada lah. berapa cikgu? Ciri dia, negara bangsa. Sebab ciri negara bangsa Kesultanan Melaka yang tadi kita belajar ha? ada enam Oh, ada enam Ah, jadi mm -hmm. soalan minta dua lagi extra. Okey, okay, jadi kita ada pilihan lah kalau pelajar tu, pelajar yang bagus kalau pelajar cemerlang dia akan hmm. bagi banyak pilihan. Okey. Ha, ah, dia akan bagi dia bagi X, Y lepas tu dia juga tambahkan bawah lagi. Tambah lagi. Ah, Okey. Ah. Jadi dengan itu kita akan dapat banyak markah tapi Betul. markah wajaran Dua markah sajalah. Okey. Oh, okay. Ha, ah, jadi mungkin pelajar tu dapat empat tapi maksimum dua markah saja. Hmm, selamatlah sikit cikgu Selamat. kan. Selamat. Kalau ha. pelajar yang cemerlang biasanya memang cikgu akan minta mereka tulis banyak jawapan. itu hmm, yang sampai sepuluh helai ke dah yeah, jawapan cikgu. Betul. <laughs> Okey okay. cikgu. Seterusnya kita tengok pada soalan nombor dua. Apakah yang dimaksudkan dengan kedaulatan? Mm -hmm. ha, okay. Siapa nak cuba ni? Afif. Ha. Afif. Cuba Afif. Sedarkan. Baik cikgu, uh, maksud kedaulatan adalah lambang kebesaran raja ataupun kerajaan itu tu. Mm -hmm. Okey. Itu saja. Apakah itu yang dimaksudkan ke ha. kedaulatan, kedaulatan. Juga, ya? Ha. Mhm. Mm okay. Sekali lagi boleh ulang jawapannya? Ah uh, maksud kedaulatan ialah lambang kebesaran Kera, uh, suatu uh, kerajaan Ataupun nama kebesaran diraja okay. hmm, Macam mana Boi, cikgu? Boleh terima okay. jawapannya? Bo boleh tapi cikgu nak lebih lagi Huraian lebih lagi uh, Sebab Ada murid kita nak ha, bantu ke? Kita nak tambahkan dengan Hakimi. Ha, uh, Hakimi Hakimi cuba tambahkan satu lagi isi Hakimi uh. Okey baiklah uh, Kita sambung dengan penjelasan Afif tadi okay. Jadi uh, kedaulatan ni pun Kita boleh jelaskan Dari segi aspek Uh, yang memfokuskan kepada raja, jadi raja yang berdaulat uh, mempunyai kuasa, ah. uh, mempunyai kuasa dan uh, boleh dan rakyat juga dan dalam masa yang sama rakyat juga uh, memperoleh satu uh, hubungan timbal balik antara raja dan rakyat supaya satu kerajaan ataupun suatu negara tersebut dapat dibangunkan dapat uh, berdiri teguh uh, dalam masa jangka yang panjang. Okay. Wow, jawapan yang penuh confident ni <laughs> cikgu. Ah, Betul. tak lama lagi ni jadi doktor kat, <laughs> kan. Ah, okay, Bagus, silakan. Hak. Bagus akimi. Okey, so kalau kita lihat maksud dia eh, kedaulatan merujuk kepada kekuasaan tertinggi hmm. yang dimiliki oleh sultan. Selain itu, kedaulatan merupakan hak mutlak sultan ke atas rakyat. Mm -hmm. Okey, ia juga diakui oleh kerajaan lain. Okay, dan bebas daripada campur tangan kuasa asing. Mm hm. So, kat sini yang cikgu highlight kan berwarna kuning mm -hmm. itu adalah merupakan kata kunci. Kata kunci. Sejarah ni walaupun dia berbentuk ialah uh, naratif kan, pembacaan yeah. cerita, kisah, tapi dia ber, sangat berpegang kepada kata kunci. Mm -hmm. Keyword utama yang membolehkan pelajar terus mendapat markah. Yang hijau tu cikgu? Yang hijau itu adalah penanda wacana. Oh, ah, okay. Dia macam kalau bahasa Melayu memang ditekankan tentang perkara penanda wacana, yeah. ayat yang gramatis, tapi sebab sejarah maklumat tidak akan sampai kalau ayat tu tidak lengkap betul Okay, sebab dia berbentuk huraian penerangan uh -huh. jadi memang formatnya kita galakkan ataupun kita wajibkan pelajar mesti selang selikan dengan penggunaan penanda wacana hmm Antara jadi maknanya tadi uh -uh. Uh, afif uh, uh -huh. menjawab uh, sampai yang pertama uh, tu yang pertama sultan dan disambung oleh hakimi untuk yang seterusnya yeah. dapat satu markah satu markah yeah. gitu ya betul ah, okey okay. dan satu lagi definisi ini selalunya kita memang tekankan pelajar untuk mengambil maksud atau definisi dari buku teks oh sebab dia adalah konsep uh -huh. jadi kena tepat bila tepat baru pelajar akan dapat markah di situ. Baik. Okey, jadi penggunaan penanda wacana selain itu oleh yang demikian. Mm uh -huh. Okey. Bagi soalan nombor tiga pula. Okey, jelaskan kepentingan kedaulatan kepada kegemilangan kerajaan Melayu Melaka. Okey, ini soalan kebat. Oh, ini kebat ni ha, Ini ya. kebat. Sebab dia sebut kepentingan. Kepentingan. Hmm. Okey. Ha, jadi siapa nak cuba Aisyah? Cuba Aisyah. Uh, baiklah. Untuk soalan ini, kepentingan kedaulatan bagi Kesultanan Melayu Melaka adalah dapat menjamin taat setia daripada rakyat uh, Melaka sendiri. Okay. Ya. Uh, seperti mana yang kita tahu, um, kalau uh, seseorang kalau uh, seseorang rakyat tidak terhaka, mereka akan ditimpa tulah. Jadi melalui kedaulatan ini akan wujudnya satu taat setia yang akan membantu kerajaan Kesultanan Melayu Melaka untuk um, uh, kekal stabil dari segi politik dan juga ekonomi. Hmm. Dan ini juga akan menjamin keharmonian rakyat Kesultanan Melayu Melaka itu sendiri. Ya, yeah, okay. betul. Okey, bagus Aisyah. Okey, jadi kat situ kita nampak adalah kepentingan dia. Okey, jawapan cikgu antara kepentingan kedaulatan. Ayat dia kena lengkap eh. Uh -huh. Ialah menjamin taat setia rakyat terhadap sultan. Okey. Selain itu ada penanda wacana di situ rakyat tidak akan menderhaka kepada Sultan. Ya. Okey. Dan hal ini membolehkan wujudnya kestabilan politik yang Aisyah sebut tadi. Ini kesan saja. Ah, ya? ya, dia okay. nak kepentingan. Kenapa kita kena memelihara eh, kedaulatan mm -hmm. itu. Jadi, dia akan stabilkan Stabil. politik dan keamanan di Melaka ya. akan berlaku. Okay. dan ia secara tak langsung dapat menjamin kehidupan yang harmoni. Hmm. So yang cikgu highlightkan tu semua adalah kata kunci dia. Oh, okay. So biasanya kalau pemeriksa melihat pada keyword yang tepat terus akan diberi markah kat situ. Ah nya poin pertama yang penting di sini taat setia dan setiap. tidak derhaka Betul. kesannya adalah kestabilan politik dan Betul. keamanan okey biji aiman ni cikgu rasa aiman <laughs> A+ ni masa oh. SPM oh, okey amin <laughs> okey yang keempat ialah okay. bagaimanakah sistem perundangan yang sistematik menjadikan kerajaan Meraih Melaka sebuah kerajaan yang unggul pada abad ke-15 Masihi mm -hmm. juga soalan kebat. okey mm -hmm. Amirul pula afiq ah ha. Baik. Baiklah cikgu. pada pendapat saya, sistem perundangan yang sistematik dapat menentukan bidang tugas sultan dan pembesar. Seterusnya, ia dapat melincinkan pentadbiran di negeri Melaka. Selain itu, perundangan yang sistematik dapat menjamin keamanan negara. Ia dapat mengekalkan daripada dapat mengelakkan daripada pencerobohan kuasa asing hal ini membolehkan rakyat dapat hidup aman dan harmoni seterusnya undang-undang yang ada dapat meningkatkan ekonomi di negeri-negeri di Melaka mmh okey okay bagus eh Amirul suka so, sini memang dia menjawab samalah seperti ...jawapan yang diminta nanti dalam oh, peperiksaan. Oye yeah. makan penuhlah ni Lengkau. untuk Afiq. Hmm, tadi okay. Afiq. So apa dia kita lihat sistem perundangan sistematik dapat menentukan bidang tugas okay. sultan dan pembesar. Seterusnya ia dapat melicinkan, melicinkan pentadbiran, pentadbiran mm -hmm. di negeri Melaka. Selain itu perundangan sistematik dapat menjamin keamanan negara. Yeah. Kita fikir pada konteks sekarang ni bila undang-undang mm -hmm kita patuh Patuhi. apa akan berlaku aman negara ha, aman hmm. tak ada kekacauan tak ada pencerobohan yeah. tak ada penjajahan mm -hmm. okay? ia dapat mengelakkan daripada pencerobohan kuasa asing hal ini membolehkan rakyat dapat hidup aman dan harmoni mm -hmm. seterusnya undang-undang yang ada dapat meningkatkan ekonomi apabila yeah. stabil ekonomi akan maju ya yeah. ha, dia saling berkait Okey dia saling berkait. Apabila hmm. ekonomi eh kesan uh, stabil, dia tu. Ya. Hmm. Kesannya tu ekonomi akan maju. Oh, okay. Sebab tu kestabilan politik tu sangat penting. Mm -hmm. Okey, jadi untuk nak stabil politik mesti patuh undang-undang. Hmm. Dalam Islam pun ada sebut wa ulil amri minkum, maknanya kita kena patuh kepada yeah. uh, pemimpin, pemimpin kita kan? Oh, Okey cikgu. Hmm. Okey. Mm -hmm. So seterusnya cikgu masuk pada slide seterusnya ya. Baik cikgu sebelum kita nak ke slide okay. yang seterusnya cikgu, ya. ha, kita pun dah Oh, seronok dengar perbincangan dengan uh, Cikgu Sarina, Tapi kita berehat seketika. Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Haziq. Jadi, pada pendapat saya, maka pelajaran sejarah ini dapat uh, mengajar kesilapan-kesilapan kita sebagai masyarakat pada masa silam. Jadi, oleh itu, saya berharap subjek sejarah ini dapat mengumpul masyarakat kita untuk bersifat toleransi dan prihatin terhadap satu sama lain agar kita kekal aman dan harmoni. Assalamualaikum dan hai. Nama saya Irdina Hani binti Ahmad Kau dan saya sangat suka sejarah. Sejarah memang nampak bosan, tapi sebenarnya bagi saya sejarah adalah satu versi baru of bad time story yang kita selalu dengar. Yang menariknya, sejarah boleh dikaitkan dengan apa yang kita tengah hadapi sekarang. Sebagai contoh, kehidupan kita sekarang adalah berasaskan salah satu keputusan yang pernah diambil oleh kita pada masa yang lain. Dan itu adalah sejarah. Didik TV KPM Didik TV KPM Road to Success SPM 2021 Hari ini kita dalam subjek sejarah Kita bersama dengan uh, Cikgu uh, Zarina oh, Cikgu Zarina Baik Cikgu terima kasih uh, Tadi sebelum rehat tadi Cikgu Cikgu dah cerita dah tentang bagaimana pentingnya kedaulatan a, sesebuah negara menjamin keharmonian a, dan ekonomi sesebuah negara. Ya. Baik cikgu boleh kita teruskan lagi? Okey, boleh Sila Iman. Okey, kita akan masuk pada subtopik yang 1.3 iaitu keunggulan sistem pentadbiran dan undang-undang. Okey, iaitu sistem pentadbiran pada zaman Kesultanan Melaka. Mengapa Melaka boleh hebat kerana sistem pentadbiran dan mm -hmm. undang-undangnya? So, kat sini cikgu tunjukkan adanya, okey dalam hierarkinya tu kita ada pertama di atas sekali ialah sultan okey ya. kemudian kita ada bendahara okey yang mana tugas bendahara ialah sebagai ketua pentadbir okey ketua pentadbir ketua angkatan tentera kemudian penasihat dan pemangku sultan ya. okey dan kita ada penghulu bendahari menguruskan perbendaharaan uh -huh. okey kemudian kita ada temenggung menjaga keselamatan kota melaka okey dan satu lagi kita ada laksamana iaitu panglima angkatan laut melaka mm -hmm. okey so ini kita panggil sebagai sistem pembesar empat lipatan Aa, nanti cikgu akan tunjukkan empat lipatan dia pengiraan dia macam mana mm -hmm. okey okay. jadi dekat sini seterusnya kita nak lihat okey kita tengok satu soalan okey pasangan manakah yang betul tentang tugas pembesar pada zaman kesultanan Melayu melaka okey siapa mm -hmm. nak cuba ni siapa nak okay. cuba okey Siapa nak cuba? Okey, silakan. Uh, saya nak cuba okay. juga. Okey, boleh Hakimi. Uh, Okey, jadinya boleh uh, saya tengok slide tu. Okey. Uh, Okey. Jadi, uh, jawapannya adalah uh, B. Iaitu bendahara mengurus merupakan ketua turus Akata Tentera okay. dan juga uh -huh. Temenggung merupakan ketua keselamatan kota. Okey, hmm. bagus Hakimi. Okey, tepat sekali jawapannya. Okey, so kata kuncinya adalah tugas pembesar. Jawapannya adalah B. Uh -huh. Okey, tips dia kat sini nak ingat senang. Cikgu sudah ya. dah letakkan tips. Bendahara Perdana Menteri pada hari ini. Oh, ha, okey. Jadi, temenggung ketua polis. Oh, temenggung ketua polis. Ya. Yeah. Oh, okay. Penghulu bendahari, Menteri Keuangan. Oh, okay. ha, jadi, apa yang berkaitan keuangan, terus ingat penghulu bendari. Hmm. Okey, macam ketua angkatan laut? Oh, ketua angkatan okay, laut dan Syah Bandar ketua pelabuhan. Oh. So, dia menjaga kebajikan pedagang-pedagang. Um, sekarang ni pun ada juga tapi namanya berbeza Nama cikgu. berbeza. Mm -hmm. ha, jadi kalau calon dapat A B C D begini, potongkan jawapan, singkirkan jawapan yang salah. Oh, Tinggalkan potong. mana yang calon rasa hampir tepat kemudian mm -hmm. bulatkan. Baru fikir dan yeah. bulatkan. Yeah. Yeah. Okey. Alright. Selepas itu kita lihat, okay, ini dia sistem pembesar empat lipatan. Tadi yang empat yang cikgu tunjuk tu adalah yang main, yang utama. Kemudian mm -hmm. kita ada sultan, pembesar berempat, okay, berlapan, berenam belas, tiga puluh dua. Oh. Formula dia darab dua saja. Kali dua. Empat, darab dua, lapan, enam belas, tiga puluh dua. Okey. jadi ini adalah hierarki pentadbiran zaman Kesultanan Melayu Melaka. Hmm pembesar-pembesar. Ya. Hmm. Hari ini kita ada kabinet kan. Apa oh, zaman oh. dulu inilah kabinetnya. Oh, okay. sekarang ni kabinetlah di situ kita ya. sebut kabinet. Hmm. Okey. So kat sini setiap pembesar ini dia mempunyai fungsi-fungsi hmm. tersendirilah. Okey. Ah ha, okey. Dan seterusnya kalau kita lihat undang-undang Okey undang-undang dia ni kita ada hukum Kanun Melaka, undang-undang laut Melaka. Mhm. Mm so Kanun Melaka ada 44 fasal. Okey fasal ni ramai pelajar yang kadang-kadang tanya cikgu fasal tu apa perkara. Mm -hmm macam perlembagaan pada hari ini kita sebut perkara. Oh. Contoh perkara 153 merujuk kepada hak istimewa orang Melayu. Oh fasal tu perkara. Perkara. Hmm. Okey jadi senang nak ingat. Bila bila cikgu ajar cikgu terangkan yang lama tradisional sebab anak-anak zaman sekarang kan Aha. dia tidak biasa dengan konsep-konsep lama. Yeah. Nak bagi mereka ingat kita sebut fasal tu adalah perkara. Oh 44 so, perkara. Ya. Yeah, jadi dalam 44 perkara itu dia adalah jenayah okey ah itu membunuh tanpa pengetahuan raja atau pembesar akan dikenakan hukuman bunuh hmm. okey kemudian ada peranan sultan dan pembesar juga dalam tu ada kekeluargaan ada ekonomi Jadi so sebenarnya bila merujuk pada ni ada kadang-kadang pelajar akan tanya cikgu macam mana ingat benda ni yep. ah ha, itu pentingnya kita buat nota ringkas hmm. dalam bentuk mnemonics Ha, ...ringkaskan, akronimkan dia. Akronim. Bentuk lagu ke. No. Ha, boleh. Kalau belajar-belajar hijab itu... ...kadang-kadang dia buat dalam bentuk lagu. Kadang-kadang dia buat dalam bentuk pepatah. Okay, uh -huh. Kalau cikgu buat, dia tak berapa fun sangat. Kalau mereka uh. buat, memang mereka sangat kreatif. Oh Ini kalau uh, Afif ni dia rap cikgu. Betul. Boleh dia itu. Jadi seterusnya kalau kita lihat pada Undang-Undang Laut Melaka... ...kita ada 25 fasal. Okay, uh -huh. Dia berkaitan dengan kelautan. Lah. Ha, jadi kat situ kita ada peranan nakhoda... Okey, kemudian pelayaran. Okey, tentang jenayah, tentang percukayan. Mm -hmm. Okey, so banyak aspek. Ha, jadi bila pelajar nak belajar tu, pelajar perlu ingat bahawa undang-undang laut tentang laut sebab kita Melaka adalah sebuah pelabuhan hebat kan? Ya. Ah ha, pelabuhan entry port. Okey, mm -hmm. yang mana kapal-kapal luar datang ke negeri Melaka yeah. sampai membawa kepada kemasyuran Melaka. Mm -hmm. Okay, dan kalau kita lihat disebabkan itu dia ada undang-undang laut. Oh. Dan hukum kanun ni tentang perkara-perkara lain lah cara lain selain daripada berkaitan dengan laut. Hmm, Maksudnya laut sahaja pun ada kanun dia. Ya, ada kanun hmm, dia. Sebab dia pada ketika itu dia ada ada tingkah tindak tanduk yang tidak sepatutnya dilakukan. Ah ha, jadi hukuman-hukuman akan dikenakan. Contohnya hmm. macam pelayaran. Okey, malim atau jurumudi harus arif tentang ilmu pelayaran. Ha, dia ada fasal dia. Okey, jadi siapa hmm. yang akan mengemudi dia kena tahu ilmu pelayaran. Ha, jadi bila ada tu jurumudi tak akan patuh kepada peraturan tu. Mm -hmm. hmm. Dan biasa soalan-soalan seperti ini uh, cikgu akan uh -uh. masuk di objektif ataupun subjektif cikgu? Objektif dan juga soalan struktur. Oh. bahagian ni biasanya objektif dan juga soalan struktur. Okey mm -hmm. soalan struktur dia boleh kata bincangkan tentang undang-undang yang a uh, wujud pada zaman kesultanan Melaka. Okay. Jadi cadang boleh jawab undang-undang yang wujud ialah hukum kanun Melaka. Uh -huh. kemudian beri huraian sedikit. Oh dan kita Se boleh ceritalah yang bawah tu cikgu. Boleh sebagai, hmm. sebagai huraian dia. Sebagai contohnya mempunyai yeah. sebagai contoh jenayah membunuh tanpa Betul. sebagainya kan. Uh, okay. kalau dia dapat ingat fasa dia lagi bagus. Oh lagi bagus. Ah uh, ada pelajar dia mempunyai kekuatan ingatan dia ingat uh -huh. sangat spesifik. Uh -huh. Tapi jika tak pun memadai kalau dia kata ada menyentuh tentang jenayah. Ah ada menyentuh tentang kekeluargaan. Simple. Hai. Simple. Ah macam so, jawapan dapat untuk umum. satu markah. Kekeluargaan oh. satu markah. Okey. Ekonomi okay. satu markah. Ya, Okey. Kita <laughs> jangan kompleks. Cik Aha. bagi cikgu kan kalau kita belajar subjek sejarah ni kita jangan complicated. Mm -mm. Kalau kita fikir dia bosan, susah, memang dia akan jadi susah. Mm. So kita kena belajar dalam rentak yang seronok. Okey dan dalam bentuk cerita. Oh simple. Ah. Dan dipahami. kita bawa seolah-olah kita hidup pada zaman itu. Hmm. Ha, jadi cikgu biasanya akan tunjukkan gambar kan supaya mereka membayangkan. Sebab zaman Kesultanan Melaka lain dengan kehidupan kita pada hari ini. Betul cikgu. Pada zaman Kesultanan Melaka, mereka punya konsep taat lain. Mm -mm. Okey dan mereka juga mempunyai profession-profession lain. Mm -hmm. Okey berbeza. Ha, dia ada aktiviti melanun ada banyak yeah. pada ketika itu. Oh. Okey. Ha, jadi melanun merupakan salah satu aktiviti utama. Oh. Di perairan sebab tu kita ada orang laut. Oh, okay. ha, orang laut ni macam nak protect daripada pencerobohan lalu-lalu luar ni. Hmm. Itu yang kerajaan Melayu Melaka ni dapat berkembang hebat uh -huh. sebab bantuan daripada orang laut ni. Mmm, masa tu kena by. ada undang-undang macam -undang, tu yeah. kan? Yeah. Mm -hmm. Dan kat situ datangnya kesetiaan antara yang menyebabkan uh, kerajaan Melayu Melaka maju mm -hmm. hebat berkembang adalah kerana kesetiaan orang laut. Oh, Okey, cikgu. Ah. Ini sebab uh, kesetiaan rakyat kepada kerajaan ketika yeah. itu. Dan ketika empayar Melaka merosot, ia adalah kerana orang-orang laut ni telah mula tidak mahu menur men, apa meletakkan tangan setia oh, mereka. Oh, dah mulalah ada orang cuba-cuba Ya, yeah. kan? dan hmm. ia semua ia berkait dengan kepimpinan. Oh. Okay. Ha, jadi sultan yang hebat, sultan yang bagus memang sentiasa akan dapat kesetiaan daripada rakyat. Hmm, tu pokok pangkal It dalam itu. sebuah kerajaan yang yeah, utuh, betul yang kuat ini betul. bermula daripada kepimpinan yang kuat juga dia betul jadi mm -hmm. kita boleh ambil apa yang kita belajar daripada kesultanan Melaka ni untuk kita jadikan iktibar pada hari Betul. ini. Betul. Hmm kalau kan? uh, dalam kelas sendiri cikgu kan, mm -mm. Uh, kalau ketua kelas tu bagus orangnya, uh, lalu murid-murid tu senyaplah dalam kelas kan. kan. <laughs> jadi mereka akan akur sebab Betul. lead by example. Mm, kan? Lead by example. Ha, jadi mm -hmm. mereka adalah contoh pemimpin yang hebat. Jadi mm -hmm. orang yang bawahannya akan malu dan mencontohi mm -hmm. pun. Ada ketua pelajar ke cikgu? Dalam ni uh, ketua, ada pengawas ke ada ataupun? ketua batch Afif tu. Ketua batch Oh, badge. patut nampak Aa. muka baik je cikgu kan. Okay. Memang ni antara antara pelajar yang kita pilih random lah. Ah okay. secara random je memberi peluang kan. Aa. Baik cikgu boleh terus lagi right. cikgu. Okey, seterusnya adalah peranan pemerintah dan rakyat. Ini mm -hmm. adalah em um, subtopik yang terakhir lah. Ya. Yeah. Eh? Okay. jadi kalau kita lihat kita pecahkan peranan pemerintah, rakyat. Pemerintah ni adalah tergolong dalam golongan sultan, pembesar, kerabat raja, ulama, ini semua kategori pemerintah. Mm uh -huh. Okey, rakyat pula yang sebelah kanan ini, lah, iaitu peniaga, petani, okey, tukang nelayan. Nah, ini semua rakyat. Okey, jadi dalam Kesultanan Melaka ni dia mempunyai hubungan timbal balik. Pemerintah akan melindungi rakyat, uh -huh. rakyat mestilah taat setia kepada pemerintah. Oh, okey, betul itu lah tu. Itu datangnya wadat. Oh, uh, itu maksudnya. Ah, itu maksudnya wadat. Tak pernah. Ah, okay. Wadad, nah. wadad <laughs> ini that memang that. zaman sekarang ni memang kita tak sebut wadad. Tapi ah. sebenarnya wadad ni adalah sebenarnya merupakan apa? Perjanjian. Oh. Ah, the, kalau kita baca eh, buku sejarah Melayu atau Sulalatus Sulala Salatin, okay, dalam tu ada disebut tentang perjanjian wadad ataupun uh, kita sebut uh, hubungan antara pemerintah dengan rakyat uh -huh. iaitu antara sangsapurba uh -huh. dengan demang lebar daun. Oh. Uh, jadi dia mewakili sangsapurba mewakili pemerintah, demang lebar daun mewakili rakyat. Hmm, Maksudnya kerajaan ha. akan melindungi rakyat, rakyat perlu setia kepada kerajaan. Ya, betul. Oh itu perjanjian dia. Betul. Mhm. Uh -huh. Okey. Jadi kat situ kalau kita lihat ialah um, peranan eh sultan menjaga keselamatan rakyat. ...mewujudkan perpaduan rakyat, bertanggungjawab terhadap kemakmuran. Oh. Ha, ini semua peranan-peranan sultan, mm -hmm. peranan pembesar. Jadi benda ni tak payah hafal pun sebenarnya kita tahu dah sultan hari ini apa peranan dia. Oh, betul. Ha, jadi secara tak langsung soalan bahagian ni memang dia akan bertanya tentang soalan kibat. Mhm. Mm Bagaimanakah hubungan pemerintah, dengan, pemerintah rakyat? dengan rakyat? Ya, ha. mm -mm bagaimanakah hubungan pemerintah dengan rakyat dapat memajukan sebuah negara ha. itu soalan kebat juga ya. hmm. jadi pelajar boleh melontarkan pandangan tapi kena relevan dengan soalan Betul. Ha. Hmm. jadi selain daripada itu, itu yang pentingnya kita kena faham bahawa bila perjanjian itu dah wujud pada ketika itu makna rakyat akan taat kepada Sultan ya. So pada hari ini kita tak adalah perjanjian official mm -hmm. tapi kita ada perlembagaan yang mengikat kita oh. menyusun kita rakyat Malaysia supaya patuh kepada pemerintah. Mm -hmm. dan inilah kepatuhan yang kita nak dalam uh, masyarakat cikgu Betul. ya uh, seperti mana kalau kita lihat dalam uh, pandemik uh, Covid-19 ni cikgu kan uh, disebabkan kepatuhan rakyat maka kita dapat sama-sama tangani uh, gejala Covid-19 ini. Sangat cikgu. penting sebab kalau kita bersikap uh, pentingkan diri mm -hmm. kita tak dapat nak memutus rantaian. Betul cikgu. Mm. Okey, boleh kita teruskan lagi tu? Okey, seterusnya adalah uh, kalau kita lihat yang terakhir eh kat situ cikgu mm -hmm. sebut adalah hasil eh yang bawah sekali mengutip hasil melalui sistem serah dan membekalkan tenaga tentera melalui sistem kerah. Okey, apa dia sistem serah? Mm -hmm. dia, dia ada dua konsep, serah kerah sistem serah ini adalah apabila pembesar kan pada zaman dulu kalau kesultanan Melaka sultan dia akan anugerahkan um, kawasan pegangan Atau kita panggil sebagai um, dia akan anugerahkan tanah kepada pembesar. Oh. Pembesar tu kalau berkhidmat pada sultan sultan uh, pembesar akan dapat tanah. Mm -hmm. Jadi tanah itu akan diusahakan oleh para petani, okey, mm. golongan-golongan hamba. Jadi apabila mereka mengusahakan tanah tersebut, apa yang berlaku? Hasil tanah itu mereka serah Oh, ah, mereka serah sebagai um, membalas semula. Mm -hmm. ah, jadi pulangan hasil itu mereka serah. Itu datangnya konsep sistem serah. Oh, okay. ah, mm -hmm. Sistem kerah pula berbeza. Sistem kerah ni mereka sedia untuk berkhidmat. Mhm. Mm Okey, berkhidmat iaitu menggunakan kudrat mereka tanpa mendapat apa-apa upah. Oh. Ah, itu memang rakyat sendiri secara ikhlas mahu uh, menyumbang tenaga kerja. Mm -hmm. Contohnya mm -hmm. antaranya membina istana, mm -hmm. membina jalan raya. Secara sukarela. Sukarela. Oh, itu okay. adalah menunjukkan lambang kesetiaan mereka. Mm -hmm. ha, kita Dan, nampaklah kesetiaan mm -hmm. rakyat mereka tak payah disuruh. Ya. Itu sistem kerana mereka sendiri nak Hmm. mungkin disebabkan sistem serah tadi menyebabkan mereka bila sistem kerah ni mereka tak ada masalah dah. Tak ada masalah sebab ah. mereka saling berkait. Saling saling, berkait. saling timbal hubungan timbal balik. Mm -hmm. So dia dapat naungan, dia dilindungi dan masih yang sama mereka kena lah buat sesuatu. Mm -hmm. Jadi bila tak ada yeah. mereka sanggup melakukan apa. Tapi saya dia. suka bila uh, cikgu cerita tentang sistem serah tu juga. Mm -hmm. ya. Maknanya pemimpin uh, bila mana ada di uh, dibuat satu perusahaan... dan mungkin keuntungan daripada itu diserahkan semula kepada uh, masyarakat. Ini mm. ini bukan uh, pemimpin aiman, yeah. ini rakyat tu. Oh rakyat tu sendiri. Rakyat mengusahakan wow. sebab dia dapat tanah tu, Aha. tanah tu diberikan oleh uh, pembesar, pembesar untuk mengusahakan. Pembesar. Oh. Jadi begitu. hasil daripada itu mereka serah. Oh. Sebahagian oh. daripada hasil bukan semua. Nak menunjukkan ketaatan yeah. mereka kepada uh, kerajaan negeri. Sumbangan merekalah. Sumbangan mereka. Ha, sumbangan mm. mereka. Okey cikgu, okay. Ha, ini dia. Dedek TV KPM. Dedek TV KPM. Ah ada lagi cikgu yang yang kita uh, belum uh, ceritakan? Uh, setakat ni rasanya semualah kita Semua dah sentuh dah. dah Baik cikgu. Okay. Jadi mungkin ada Uh, dalam uh, topik yang kita bincangkan pada hari ini ada tak benda-benda yang kadang-kadang kita selalu buat silap cikgu kalau dalam apa uh, peperiksaan ni biasanya di mana yang biasanya berlaku kesilapan ni dekat mana cikgu okey kalau kesilapan untuk bab, bab yang pertamanya adalah bab yang mudah sebenarnya mm -hmm. tapi ciri-ciri negara bangsa ni sebenarnya mm -hmm. konsep negara bangsa ni agak berat uh -huh. jadi untuk pelajar pada zaman sekarang mereka yeah. tak faham mak, konsep negara bangsa mereka selalu keliru ciri tu Oh keliru. Keliru antara ciri kerajaan alam Melayu okay. dengan ciri zaman Kesultanan Melaka. Tertukar. Tertukar. Oh. Jadi bila tertukar hilang markah kat situ. Sayang juga yeah. hmm. Ya. Dan juga mm -hmm. bahagian undang-undang tadi kan banyak fasal Fasalnya. dan sebagainya. J kalau tak ingat, kalau tak tahu dia punya salah satu contoh dan sebagainya, uh -huh. mungkin kalau soalan objektif susah nak jawab. Oh, ha, jadi ada. kat situ mm -hmm. ada kekeliruan pelajar di mana dalam bentuk konsep konsep ah, konsep hmm. konsep kedaulatan konsep wadat mm -hmm. konsep serah konsep kerah So bab satu ni memang bermain dengan konsep. Hmm, hmm. Ha. Jadi, jadi apa tips untuk kita uh, tak silap tu cikgu? Okay. Kita nak boleh ingat Kalau mudah. tu Kalau tips tak silap adalah pertama kita baca tu kita kena faham dan menghayati. Oh, faham Jangan dan menghayati. Jangan Hafal terus. Okey. Selalu pelajar kata cikgu saya hafal tapi saya tak boleh ingat cikgu. Saya blank. Kenapa jadi blank? Sebab kita tak ingat, tak faham. Perlu ke kita macam bayangkanlah? Bayangkan, bayangkan lah. cerita. Ceritakan ya. sebagai seorang raja. Apakah peranan raja tu? Cikgu itu selalu cikgu, ya? pesan pada pelajar. Mm -hmm. Boleh tak kamu bila buat nota ke apa, kamu self-talk. Oh, self-talk? Self-talk. Habis cermin tu. <laughs> <pun>. Okay, contoh <laughs> macam ni. Okay, pada zaman kesalahan Melaka macam ni. Je. Tengok mind map kamu, kamu bercakap. Oh. Benda tu membantu. Sebab macam cikgu tu. sendiri pun masa menjadi pelajar, mm -hmm. Memang cikgu pun buat macam tu. Ah. Kalau tak dia cikgu memang menghadapi kesukaranlah sebab kalau mm -hmm. kalau cikgu kat universiti pagi cikgu paper Asia Tenggara petang cikgu paper sejarah Cina. Oh. Jadi tak ke fakta tu boleh bertembung? Betul. Jadi apa yang cikgu buat? Cikgu <laughs> buat self talk tu. Oh. Cikgu dah ada mind map. Mind map. Mind map. Mind map. Kemudian cikgu bercakap. Oh. Okay. Kalau cikgu sangkut, cikgu rujuk buku. Oh. Ah. Kalau cikgu clear maknanya cikgu dah cross topik. Mm -hmm. Jadi pelajar zaman sekarang ni cikgu galakkan mereka supaya sit in a group. Mm -hmm. Duduk dalam kumpulan berbincang. Oh, yang tu lagi cepat ingat ya, cikgu kan? Ya, seorang ha. jadi mentor yang lain boleh tambah lagi isi. Lebih hmm. ingat. Sebab kadang-kadang ha. kita belajar dengan memberi contoh, dengan memberi pandangan, kita akan ingat. -hmm. ah, ha, itu pentinglah. Yalah, kalau baca seorang-seorang cikgu, ah, cukup lima minit, cukup sepuluh minit cikgu, Betul. buku baca kita cikgu. Betul. Sebab sejarah ni apabila kita tidak minat, hmm. kita akan rasa bosan. Hmm. Itu yang buka buku lima minit terus tidur. Oh. Okay. Ha, jadi kita tak dapat tak sempat kita tak menghayati kita rasa seronok. Okey, okay. cikgu, Kita ha. nak tanya um kita nak tanya murid-murid kita ni, uh, Farhan, macam mana Farhan? Apa pandangan tentang uh, subjek kita hari ni? Uh, sangat bagus dan saya Alhamdulillah saya semua faham. Okey, alhamdulillah. A uh, Aisyah. Uh, kita pergi kepada Aisyah. Uh, Okey, uh, apa pandangan uh, Aisyah untuk subjek kita pada hari ini? boleh skor ke dalam peperiksaan nanti? Uh, boleh. Boleh skor sebab kalau kita faham uh, bab satu ni, yang tingkatan empat ni, secara automatik kita boleh kaitkan dengan bab yang di tingkatan lima. Oh. Sebab ni kan macam cerita. Jadi, dia saling berkait antara satu sama lain. Ah. Ba Aisyah pun mesti suka bercerita kan. <laughs> jadi uh, tak susahlah untuk kita mengingati uh, untuk bab-bab yang berikutnya. Cikgu last Uh, mungkin ada apa-apa nasihat untuk murid-murid? Okey, nasihat cikgu, mm -hmm. uh, kena berpegang pada uh, prinsip dalam diri bahawa semua mata pelajaran adalah penting, mm -hmm. Okay, dan sejarah ni membina jati diri kita. Yeah. Okay, kalau mana-mana kita pergi pun bila sejarah kita ikhlas orang akan cakap, "Eh hebatnya kau." Patriotism. Mm -hmm. Okey, jati diri. Okey, jadi sangat-sangat penting sebab sejarah ni tak habis kat situ. Dia tak habis sampai SPM. Kita yeah. carry benda tu. Kita bawa dia. Jadi, kita bekerja pun kita ada integriti, sayangkan Betul. negara, hormat pada pemimpin. Hmm, hmm. Jadi, kita akan jadi warga Malaysia yang hebat. Ya. Yeah. Sebab apa, Cikgu, murid-murid kita ni mungkin one day ada belajar kat Jerman, Betul. belajar kat negara-negara uh, yang hebat di luar sana. And then, bila mereka pulang ke Malaysia, mereka kena tahu bahawa negara Malaysia pun luar biasa, hebat seperti mana yeah. yang Cikgu ceritakan. Jadi, kita kena sentiasa... ...rasa bangga tanah ya. tumpahnya darah kita. Okey, jom murid-murid. Kita letakkan tangan di dada. Jom kita ucapkan terima kasih kepada Cikgu Sarina, Boleh tak? Okey, sama-sama oh. ya. Okey, terima kasih Cikgu Zarina. Terima, okay. terima kasih Cikgu Zarina. Okey, terima kasih Cikgu. Dan terima kasih terima kepada murid-murid... ...yang bersama dengan kita dalam topik sejarah pada hari ini. Road to Success... 2021. Kita berada di akhir rancangan. Kita jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bye-bye sikit. Bye-bye. Assalamualaikum dan salam perjuangan. Saya Amirul Hafiz Saika bin Muwakfazi dari Sekolah Menengah Sains Raja Tok Azan Shah, Taiping, Perak. Seperti yang kita tahu, impor terakhir bagi pesakit COVID-19 adalah kematian dan impor terakhir bagi generasi pewaris yang tidak mendapatkan pendidikan yang berkualiti adalah kepisangan dan mungkin kehancuran negara. Terima kasih kepada warga guru dan warga pendidik kerana berjaya melahirkan modal insan frontliner yang berdaya saing, tekal dan kreatif dalam menangani situasi yang mencabar ini. Tidak lupa juga kepada guru yang sejasa memerah keringat untuk memberikan pendidikan terbaik kepada kami. Sesungguhnya kesinambungan ini merupakan perhayatan dan kejayaan membina negara bangsa ini merupakan harapan. Terima kasih cikgu. Ibarat segenggam kita jadikan gunung, setitik kita jadikan lautan bersama guru kita bina pembina azam terulung menjadi panduan sepanjang zaman. Terima kasih cikgu.